Dato' Muhammad Bahtia, Puan Wancik, Balik Pulau. Terima kasih, Tuan Sri Speaker. Sebelum saya kepada terus kepada soalan, saya ingin mengucapkan tahniah kepada Tanjung Malim di atas penganugerahan dajah kebesaran di hari wilayah baru-baru ini. Bila nak open table. Soalan saya soalan nombor enam. Baik, sila menteri. Terima kasih, Tuan Sri Speaker. Terima kasih, Balik Pulau. Tuan Yang Dipertua, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Mosti sentiasa menekankan agar hasil penyelidikan dan inovasi negara tidak terhenti di peringkat makmal semata-mata. Sebaliknya diterjemahkan kepada penyelesaian praktikal yang memberi manfaat langsung kepada rakyat, khususnya komuniti luar bandar dalam bidang pertanian pintar, pengurusan air dan adaptasi terhadap perubahan iklim. Dalam bidang pertanian pintar, mesti melalui agensi angkasa Malaysia, MAISA, telah membangunkan dan mengoperasikan sistem maklumat geospatial tanaman padi ataupun nama singkat dia, MacGeo Padi sejak tahun 2012 dengan kerjasama strategik Jabatan Pertanian di bawah Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan sistem ini kini digunakan sepenuhnya di 12 jelapang padi utama meliputi keluasan lebih 206,000 hektar di seluruh negara. Penggunaan imej satelit berresolusi tinggi membolehkan pengesanan kawasan sebenar penanaman padi dilaksanakan secara tepat sekaligus mempercepatkan dan menjimatkan proses pengagihan subsidi padi kerajaan secara bersasar kepada pesawah yang layak. Selain itu, modul profil tanah dalam sistem ini turut membantu agensi pertanian membuat penilaian awal kondisi tanah sawah dan merancang tindakan pembaikan yang bersesuaian. Dalam aspek pengurusan air dan adaptasi perubahan iklim, mesti melalui MAISA dengan kerjasama Jabatan Mineral dan Geoscience Malaysia telah mengoptimumkan penggunaan teknologi angkasa bagi mengenal pasti potensi sumber air bawah tanah. Inisiatif ini bermula di kawasan lembangan Sungai Muar dan berjaya menghasilkan pemetaan zon potensi air bawah tanah dengan tempo kajian yang lebih pantas serta penjimatan kos yang ketara melalui penggunaan teknologi penderiaan jauh remote sensing. Projek ini kemudian diperluaskan di ke beberapa kawasan lain dan setakat ini telah memberi manfaat kepada kira-kira 10000 penduduk di 11 buah kampung, khususnya komuniti luar bandar yang berdepan isu kekurangan bekalan air. Seperti kampung Tekam Segamat Johor Kampung Pasir Pekan Tengah Tumpat Kelantan Selain itu Dalam memastikan hasil penyelidikan sampai ke peringkat akar umbi Mesti turut melaksanakan pendekatan inovasi sosial Dan pemindahan teknologi secara langsung kepada komuniti dan perusahaan kecil Melalui agensi nuklear Malaysia Pelbagai projek penyelidikan berasaskan Community telah dilaksanakan di bawah program inovasi sosial sebanyak 19 program projek dalam dengan jumlah pembiayaan sekitar 5.74 juta ringgit telah berjaya dipindahkan kepada rakyat dan pengusaha mikro serta perusahaan kecil dan sederhana. Antara contoh pelaksanaan ialah pembangunan Floodcom iaitu pusat gerakan bencana banjir terapung yang kini digunakan oleh komuniti dan agensi pengurusan bencana di kawasan berisiko banjir termasuk di bawah inisiatif Kampung Angkat Madani. Tuan di Pertua, secara keseluruhannya, mesti akan terus memperkukuh pelaksanaan program STIE berteraskan misi ataupun mission oriented yang akan menekankan penglibatan secara horizontal semua pihak berkepentingan. Mesti akan memantapkan kolaborasi antara penyelidik, industri dan komuniti bagi memastikan setiap pelaburan R&D negara bukan sahaja menghasilkan pengetahuan baru tetapi juga memberi penyelesaian praktikal yang berimpak tinggi kepada rakyat khususnya di kawasan luar bandar Sekian terima kasih Baik, saya jemput balik pulau uh, Terima kasih uh, Speaker. Terima kasih uh, Menteri kerana jawapan yang panjang dan uh, bermanfaat untuk komuniti setempat uh, Di kawasan Parlimen Balik Pulau terdapat penyelesaian uh, lebih seribu nelayan, ramai pesawah uh, padi dan juga petani, uh, pengusaha dan uh, aquaculture, aquaculture dan uh, pekebun bekam durian. Jadi saya ingin bertanya jika Mosti uh, bercadang untuk uh, menggunakan aplikasi atau memilih projek rintis uh, dengan penggunaan yang yang disebut tadi data satelit atau uh, peneriaan. Jauh, remote sensing eh uh, agar teknologi-teknologi yang dihasilkan di makmal di R&D dapat diterjemahkan uh, seperti uh, semi urban kawasan semi urban di Balik Pulau uh, supaya mereka juga uh, dapat mengeluarkan hasil yang lebih tinggi. Sekian, terima kasih. Baik, menteri. Terima kasih uh, Tuan Speaker, terima kasih uh, Balik Pulau. Uh, sebenarnya um teknologi yang di, dimaksudkan tadi uh, seperti sistem maklumat geospatial tanaman padi, map geos padi. Uh, dia boleh dimanfaatkan di semua tempat termasuk di Palik Pulau uh, dan uh, dia dia boleh uh, mem, apa tu uh, mem, memendekkan uh, masa tempoh untuk uh, uh, petani dan uh, dengan itu uh, dapat uh, meningkatkan keuntungan uh, petani dan untuk makluman yang berhormat juga uh, dalam sektor perikanan um, uh, Maisa telah pun membangunkan satu uh, aplikasi yang dinamakan sistem penentuan lokasi penangkapan ikan FSI sejak tahun 2010 yang uh, yang telah membantu meningkatkan hasil tangkapan nelayan antara 20 hingga 50 peratus dan menjimatkan kos operasi sehingga 30 peratus uh, dan uh, aplikasi ini boleh mengenal pasti kawasan kepadatan tinggi yang mempunyai ikan supaya uh, nelayan tidak perlu ada uh, kemudahan uh, yang canggih mahal untuk mencari sendiri dan uh, uh, kita telah menggunakan teknologi ini untuk membantu uh, ramai uh, uh, apa tu um, nelayan uh, dan dengan, dengan bantuan LKIM kita juga bekerjasama dengan Persatuan Nelayan dan untuk cadangan projek rintis Kerajaan Negeri boleh melihat potensi lah dan bagaimana nak gunakan aplikasi dan teknologi yang ada yang sedia ada kita memang sedia membantu sekiranya ada mana-mana Kerajaan Negeri yang berminat untuk melaksanakan projek perintis sekian terima kasih. Baik, saya jemput Kapar. Terima kasih, Speaker. Uh, merujukkan kepada penyelesaian praktikal as, uh, soalan asal tu tadi dan saya baru dapat uh, jawapan soalan saya. Uh, saya merujuk kepada Banci Ekonomi 2023 daripada DOSEM. Di Parlimen Kapar, pendaftaran pertubuhan sebanyak 13,776 buah dengan pecahan sektor perkhidmatan 11,298 pertubuhan, pembuatan 1,362 pertubuhan, pembinaan 929 pertubuhan, pertanian 147 pertubuhan, perlombongan dan pengkuarian 40 pertubuhan. Ini di kapal ni. Ya. Jadi soalan saya, apakah projek R&D Mosti yang telah atau sedang dilaksanakan secara langsung di Kapar khususnya berkaitan industri pelabuhan pelabuhan Kelang ada di Kapar logistik pembuatan kecil dan industri marin dan berapa jumlah dana serta impak pekerjaan tempatan yang telah diwujudkan dan juga dengan di, di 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 mana kita minta pos, mesti ini mesti ke inovasi ini tidak tertumpu di kela, lembah kelang elit sahaja tapi meningkat kecekapan mengurangkan kos operasi dan menilaikan, menaikkan nilai rantaian industri kecil di Kapar dan apakah indikator kejayaan yang boleh diukur terima kasih speaker. Ya kan menteri. Terima kasih Tasi. Terima kasih Kapar. Uh, tadi soalan yang Kapar tanya tu sangat-sangat spesifik. Saya minta nanti saya bagi jawapan bertulis. Tetapi secara Secara amnya, memang kita bukan saja memberi tumpuan di lembah Kelang sahaja. Seperti yang saya maklumkan tadi, ada beberapa inisiatif ataupun aplikasi teknologi digunakan di luar lembah Kelang, seperti Kampung Tekam di Segamat Johor, Kampung Pasir Pekan Tengah di Tumpat Kelantan, dan pusat gerakan bencana banjir terapung berada di Jerantut, Pahang. So memang itu adalah niat uh, MOSTI supaya aplikasi uh, teknologi ini tidak tertumpu uh, di, di dalam kawasan lembah Klang sahaja. Uh, itu saja nanti saya akan bagi jawapan. Atau semi-urban. Ya. Yeah. <laughs>